Bismillahirrahmanirrahim. Again, Assalamualaikum and a very good afternoon. So, I'm actually live from Zenith Kuantan. I found a way to get out from the meeting room and then prepare something for you to as the online task for today. So, as what I mentioned earlier in the previous meetings, that kita akan buat satu pembentangan berkenaan variation analysis. So for the variation analysis, saya dah I give you the instruction for the project, and this lecture is about not more than 1 hour. I'm going to introduce you about the variation analysis. For those who already learn measurement and instrumentation, memang ada banyak kaitan. So memang you all kena refer benda ni lah. And again, if you have any problems listening to my voice, ataupun ada banyak suara-suara lain yang masuk dalam bunyi ni, tolong beritahu saya. Setakat ni clear, dia punya sound tak ada bising. Clear, Doktor. Clear, yeah? Okay. Kalau ada bising, beritahu saya. Okay, untuk variation analysis ni, okay. Pertama sekali, Idah, kita nak tengok kita ada satu objek yang kita pantau. Yang objek ni, of course, it vibrates with a lot of vibration lah. Many sources of vibrations. Sometimes 2, 3, 4 source of vibration. Dia duduk sekali dan dia akan vibrate kita punya equipment lah. Atau alat kita, atau barang-barang kita lah. Kalau kita di kilang, of course, dalam satu kilang banyaklah sumber-sumber source of vibrations. And then this vibrations, dia continuous, dia continuous, of course dia continuous, and dia repeated, dia ikut pattern. Kalau dia motor, dia akan berpusing ikut motor lah, motor punya speed. Dan kalau ada benda-benda yang longgar, dia akan ada pertambahan dari sudut vibration tu. Mungkin kalau motor dia berada di atas satu mounting, mounting tu longgar, so dia akan create another vibration. So itu yang yang kita nak tengok secara detail malam ni, sebab bila satu benda yang vibrates, bila dia melekat dekat satu permukaan, ataupun kita letak, kita kata mounting lah, mounting dekat permukaan itu, dan bila ada satu abnormalities, benda yang tak normal berlaku, benda yang tak normal tu mungkin berpunca dari pelbagai sumber lah. So yang inilah saya nak minta you all bayangkan benda ni untuk memudahkan pemahaman kita pada penerangan saya pada petang ni. Tujuan dia ialah untuk detect abnormal vibration event. Okay, untuk we are all of us to have the ability untuk tengok, untuk predict the condition of the vibrating system. Okay, so ada tiga benda je sebenarnya dalam bila kita kaji berkenaan vibration analisis ni. Pertama, displacement, velocity dan acceleration. Saya dah ulang banyak kali dalam kelas kita. Saya terangkan dalam kelas-kelas sebelum ni. Displacement, velocity dan acceleration ni, seperti mana saya dah cerita banyak kali dalam kelas, dia ialah interrelated. Displacement adalah bila kita differentiate, kita akan dapat velocity, dan bila kita differentiate velocity, kita akan dapat acceleration. Dan bila kita dalam kita buat analisis, bila kita buat measurement, kita measure dua benda je. Ketiga-tiga kita measure. Kita ada alat untuk measure ketiga-tiganya. Displacement, velocity dan acceleration, kita ada alat untuk measure semua ni. Displacement, kita ada displacement sensor. Contohnya LVDT, linear variable transducer. Yang tu LVDT tu dekat lab kita ada, dia akan measure displacement. So kalau macam low vibration amplitude, dia akan vibrate, dia akan go up and down. So kita akan nampak pergerakan lah, pergerakan kalau floor tu, kalau lantai tu, kalau dia vibrate, kalau kita letak LVDT, kita akan nampak displacement tu, ketinggian, dia tinggi mana dia akan melompat dalam lantai tu. Itu displacement lah. Kemudian kita ada velocity. Velocity tu speed lah, speed of movement tu.
Dan acceleration is the how much it accelerates, dia memecut. Biasa dia impact, dia menghanjut. Biasa kalau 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 sesuatu yang vibrate dengan bila sesuatu, sesuatu objek itu vibrate, dia biasa dia starting dengan hanjutan, dia menghanjut dan dia stop speed dia. Dia bergerak, dia akan back to different rotation. Dia naik atas, dia turun bawah, atas turun bawah. Sebab dia pergerakan naik atas tu dia memecut ke atas, kemudian dia decelerate, dia nyah pecut ke bawah. So itu berlaku setiap masa. Bila bila vibration tu berlaku, dia ke atas dan ke bawah. Maksudnya dia memecut ke atas, dia nyah pecut ke bawah. So that's actually all this process. Ketiga-tiganya ada dalam proses itu. Dalam proses itu, iaitu pergerakan, displacement, dia ada. Velocity, hal laju pergerakan itu ada. Dan juga pecutan dan nyah pecut. Ketiga-tiganya terlibat dalam satu pergerakan vibration. That's why kita ada tiga alat yang digunakan. Tapi kalau dalam bila-bila kita bila kita tengok guna alat kan, setiap alat itu dia menerangkan pelbagai kegunaan. Contohnya kalau kita tengok standard biasa dia ambil velocity of vibration. Semua dah akan tengok velocity. Kalau dia kalau kita tengok ISO, kalau standard auto vibration, dia ada ISO dia. Dia akan terangkan kalau kalau velocity of vibration tu mencapai satu tahap, kita akan anggap ini ialah vibration yang tak sihat. Dia ada satu standard dia. Saya akan tunjukkan standard tu. Kalau tak ada pada slide ni, mungkin saya akan share nanti kemudian lah. ISO. Contoh-contoh ISO untuk ni lah. Untuk nak tentukan whether the vibration kita ni dalam standard atau tidak. Kemudian acceleration. Acceleration ni benda yang biasa kita jumpa dekat lab kita lah. Accelerometer. Accelerometer memang dia detect vibration. Kalau orang sebut accelerometer ataupun vibration sensor, ia benda yang sama. Benda yang sama. Biasa kalau vibration sensor, memang vibration lah. Dia detect vibration. Dan kalau kita ada vibration sensor ataupun accelerometer, dah cukup lah untuk kita dapatkan velocity dan juga dapatkan displacement. Sebab kita boleh integrate je. Dapat acceleration, gunakan accelerometer, lepas tu kita integrate, dapat velocity dan kita boleh integrate sekali lagi, kita akan dapat displacement. Tu sedikit kan saya nak cerita perkaitan di antara ketiga-tiga benda ni lah. Okay. Kemudian, ni comparison, kalau saya boleh tunjukkan. Kita tengok displacement tu. Tengok amplitude dia. Amplitude dia kecil dah sebenarnya, displacement. Displacement ni amplitude dia kecil je. Sebab ialah vibration kan. Kita tengok satu objek yang vibrate pun, pergerakan dia kecil je. Tapi kita rasa. Kita rasa dia punya itu pergerakan tu. Tapi displacement dia kecil je. Okay. Tapi bila kita tengok velocity dia, kalau anda masih ingat kita punya equation, kalau kita differentiate satu equation yang ialah x equal to a cos omega t tu kan, kita differentiate dia, kita akan dapati a amplitude akan dipaksa darab dengan, kita akan kena darabkan dengan omega. So nampak pertambahan, bila kita darab omega, mana dia akan amplify sikit lah nilai velocity. That's why velocity punya amplitude dia akan meningkat. Dia akan tinggi sikit. Dan sama juga dengan acceleration, dia akan meningkat lagi tinggi lah. So pada keadaan acceleration ni, noise pun dia akan nampak jelas. Kalau tengok perbandingan ketiga-tiga ni, sebenarnya kalau kita tengok sebenarnya ketiga-tiga ni, kalau tengok yang acceleration tu, dia sebenarnya ketiga-tiga ni adalah signal yang sama. Cuma bila kita integrate, macam acceleration tu kan, kita akan dapati bahawa dia akan nampak, noise level dia pun akan meningkat. Sebab kita darabkan dengan kita panggil omega tu. Yes. Okay, so itu comparison lah. Tapi nilai frekuensi tak sama. Pasal tengok peak-peak yang ada. Tengok peak yang ada. Peak yang ada kat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 peak. Biasanya yang pertama tak nampak lah. Yang first tu, yang dekat kawasan yang ujung yang pertama tu. Yang tu bukan lah. Tengok line merah kan. Nampak line merah tu. Line merah ni. Ni first. Inilah first amplitude dia. So ada daripada line merah ni ke
So, ni first line merah tu kan. 1, 2, 3, 4, ada 5. Ada 5 peak. So kalau tengok dekat velocity, tetap sama 5 peak tu. Ada 5 peak yang sama, cuma dia amplify je, akan meningkat. Kemudian kalau tengok daripada acceleration pun sama, dia akan wujud semua ke 5-5 peak, dia akan meningkat. So bezanya, di lower frequency, dia akan lebih lagi tinggi. Dia akan meningkat. Dia akan meningkat. Sorry, the high frequency. The high frequency dia akan amplify. Yang low frequency dia akan drop. Dia akan drop. Okay, itu sifat dia. Sifat dia. Okay. Sorry. Gerak pada dia. So, maknanya kalau tengok daripada ketiga-tiga ni. Saya ulang balik. Frekuensi, ini frekuensi tau. Kalau tengok yang pertama ni. Yang peak yang pertama adalah frekuensi rendah. Kesana ke meningkat. Frekuensi makin meningkat lah. So, frekuensi rendah, dia akan bila kita integrate, bila kita integrate, dia akan menurun nilai dia. Kemudian yang frekuensi tinggi, dia akan meningkat nilai dia. So, itu dia punya sifat dia bila kita buat integration lah. Okay. Kemudian, ni sensor dia. Saya sebut banyak kali jadi. Ini sensor dia. Kita ada displacement proximity probes. Yang ultrasonic sensor yang you all tengok dalam pakai Arduino. Itu pun satu displacement sensor. Cuma dia slow sikit lah. Dia tak ada capture very fast movement. Dia tak ada capture fast movement. So, itu kelemahan dia lah. So, that's why kalau kita nak beli displacement sensor, kita kena pastikan speed dia cukup untuk dia tengok dapatkan pergerakan. Dia boleh capture pergerakan tu. So, pemilihan sensor tu penting. Jangan simply pilih sensor. Kalau frequency of vibration itu lebih kurang dalam 10 Hz, kita kena ada cara kita nak pilih sensor betul untuk dapatkan frekuensi tersebut. Nanti kita akan tengok lepas ni. So, dia ada start sensor, dia ada setiap parameter, displacement, velocity dan acceleration tu, dia ada tiga sensor berbeza. So, kalau untuk displacement, proximity probe lah, ataupun saya kata displacement sensor tadi. Kemudian kalau velocity, kita akan gunakan velocimeter. Velocimeters. Dan kalau acceleration, kita akan pakai accelerometer. Okay. So, pemilihannya seperti saya sebut tadi, dia berdasarkan speed of machine. Maksudnya kalau kita kena perhatikan betul-betul lah. Speed machine tu berapa bawah kita boleh kita kena pilih yang betul. Seperti saya sebut tadi lah. Macam ultrasonic sensor. Kalau siapa-siapa biasa pakai Arduino kan. Biasa you all pernah guna Arduino. You pakai ultrasonic untuk tengok displacement, untuk tengok jarak displacement kan. Itu memang slow, very slow. Dia tak boleh dapat fast movement. That's why pasti saya kata machine speed very important. Kita tahu machine speed dan kita boleh pilih sensor yang sesuai untuk kegunaan. Okay. Kemudian of course dia kena ada calibration lah, sebab kita punya sensor ni dia electrical based sensor. So kadang-kadang over time dia akan ada lari sikit lah dia punya nilai dia. So kita kena calibration, kena check balik, kena pastikan nilai dia betul setiap masa. Kadang-kadang tak calibrate pun, kita biar aja. Yang kat lab kita pun jarang kita calibrate sebab kita tidak gunakan secara continuous. Kalau macam dekat kilang, sometimes dia setiap masa dia akan vibrate dia. Setiap masa dia akan guna setiap masa. So setahun kita kena calibration balik lah. Pastikan dia memberikan nilai yang tepat. Tapi kalau macam alat kat lab kita tu, kita jangan-jangan pakai. Kita pakai pun seminggu, sejam, 2-3 jam. Dan tak apalah. Kita tak calibrate. Calibration ni memerlukan kos yang tinggi. Okay. Okay. So ni mounting option. Bila kita ada sensor. Saya sebut tadi kan. Machine. Dia vibrate kan. Dia kita mounting. Dah satu mounting. Kalau mounting kita longgar, dia akan create another vibration. Atau vibration akan menjadi lebih besar. Itu alat. Tapi kalau sensor kita nak letak dekat alat pun, kita kena pastikan mounting untuk sensor dekat alat tu kena bagus, kena perfect. Kalau dia mounting dia longgar, habis bacaan kita. Dia akan hilang bacaan. Bacaan tu mana tak tepat lah. Ataupun dia akan memberikan bacaan yang berbeza atau bacaan lain masuk dalam tu. So, ada banyak jenis, ada jenis probe, ada jenis magnet, ada jenis yang quick connect, ada yang pad, ada yang pakai gum epoxy, ada yang pakai start bolt, yang kunci, dia pakai kunci start. Terpulang pada kegunaan kita. Biasa kalau dekat lab kita pakai magnet,
sebab kita besi, besi boleh pakai magnet lah. Tapi kalau nak permanent install dekat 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 industri, kita pakai ni ya, pakai skru lah. Tanpa pakai skru, biar kekal kat situ. So that kita nak measure, kita tekan measure, measure je, kita settle tak masalah. Itu memang robust punya lah. Robust punya. Ada satu case yang dekat dekat kilang, saya pernah dekat pasir gudang. Tapi syarikat tu, saya pernah buat kerja dengan syarikat tu. Syarikat ni dia dia ada pada masalah dari sudut vibration. Dia vibrate too much. Menyebabkan dia trip. Kadang-kadang menyebabkan leaking. Dia vibrate terlalu besar. Menyebabkan sambungan pipe tu ada bocor. Dan dia just terlepas dan terbakar. So syarikat insurans dia tetapkan supaya tetapkan satu satu toleran untuk pastikan vibration tu dalam satu tahap yang selamat supaya tidak tidak berlaku leak. Okay. So pihak pihak kami ni yang membuat monitoring ni, dia pasang sensor lah. So dia permanent kat situ. So kalau nampak vibration itu too much, dia akan automatically trip untuk pastikan vibration tu tak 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 melampau. Bila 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 vibration tu melampau, dia akan menyebabkan leak lah, leaking, patah ke perosak ke apa ke. So dia maknanya vibration sensor yang yang tetap berada dekat alat tu, dia akan sambung ke satu circuit lain yang akan yang membolehkan circuit tu trip sendiri. Automatic trip. Kalau sampai ada threshold dia, trip sendiri. You all nanti kalau you kerja nanti, boleh pakai benda yang sama lah kalau you all. Kebanyakan you all kita ni sebenarnya, biasanya kita akan kerja dekat kerja kawasan-kawasan maintenance. Maintenance area. So kita akan install sensor. So kita boleh buat sistem macam ni. Maknanya tempat yang selalu, selalu ada vibration, kita boleh letak, letak satu sensor untuk pastikan bila vibration tu lebih daripada tahap dia, kita boleh tutup off terus sistem tu. Dia tutup terus. Itu satu benda yang kita boleh buat lah untuk pastikan keadaan selamat. Okay. So itu satu, mounting sensor, sistem mounting sensor. Yang kedua ialah bila kita mount sensor, maklumat yang dah kita dapat daripada sensor pun kita kena pastikan kita semak betul-betul. Kita kena pastikan maklumat tu betul. Okay. Tadi kalau kita sebut, saya sebut tadi kan, nak tak nak pilih sensor yang tepat, kita kena tahu speed vibration kita tu. Berapa speed dia. Kalau dia main 10 Hz ataupun 100 Hz, biasa vibration 100 Hz lah dia main. So kita kena pilih sensor yang sensitif kepada frekuensi tersebut. Nanti kita, kalau kita beli sensor, kita akan tengok spek lah. Spek tu ada tulis lah. Sensor ni dia kita panggil resonant frekuensi. Resonant frequency. So kalau kalau kita punya speed tu lebih kurang 100 Hz, so kita kena pastikan resonant frequency untuk sensor itu ikut frekuensi tersebut lah. Tapi kalau kita nak, kalau kita nak detect broad frekuensi yang besar, yang banyak, so kita kena pilih frekuensi yang besar lah. Bila, bila saya sebut frekuensi ni, saya harap you all faham lah kan frekuensi. Frekuensi of ni. Frequency of the vibration tu kan. Kan kita beli kita dah study kan. Vibration kan. Dia ada vibration. Equal equal harmonic kan. Jadi kita ada omega sebagai frekuensi kan. So itu frekuensi tu lah. Cuma bezanya. Dalam kilang ni. Dia tak, dia tak ada satu frekuensi. Dia banyak frekuensi. Yang kita belajar kat kelas tu. Dia banyak frekuensi kan. Dia banyak frekuensi. Yang kita belajar dalam kelas satu frekuensi je. Tapi kalau dalam kilang sebenarnya, dia banyak frekuensi. Dia akan bergabung sekali. Macam inilah. Dalam gambar ni, dia banyak gila. Tapi saya, kalau kita zoom in, mungkin kalau kita zoom in lah. Tahu lah ni, tak nampak pun zoom in. Tapi kalau kita zoom lagi, mungkin dia satu frekuensi je. Cuma, tak tahu lah, kita nak tahu frekuensi ke tak, kita kena buat analisis lah. Kita pernah buat analisis. Yeah. Tak apa, saya teruskan. So kalau tadi sensor kita tengok based on frekuensi, maksudnya based on resonant frekuensi of the sensor, kita kena pastikan sensor kita tu tepat untuk kegunaan kita. Kemudian bila kita letak sensor dan kita pasang alat, kita punya DAQ data, data acquisition tu, sebabkan sensor dia detect vibration, signal akan masuk kepada komputer. Komputer ni kadang-kadang kita punya data acquisition unit. Data acquisition unit ni dia convert daripada analog signal, which is vibration tu analog signal, vibration tu analog signal, kita akan convert kepada digital signal. So digital signal tu bila conversion tu, kita kena, sebab bila analog signal dia vibration up and down,
kita kena digitalkan dia, kita wakilkan pergerakan itu kepada dot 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 yang kecil. Kalau dot dot yang kita wakilkan tak cukup, kita tak dapat follow vibration tu lah. So kalau vibration tu slow satu je, satu peak ya. Bayangkan satu second tu satu peak ya. Tu tak perlu banyak, tak perlu banyak dot lah untuk wakilkan dia. Kan? Tapi kalau dalam satu second tu, in one second banyak gila vibration. So kita perlukan banyak titik untuk kita convert titik tu kepada vibration. So titik-titik-titik tu kita namakan sebagai sample lah, sample. So kalau vibration kita tu very fast, cepat, so kita kena ada banyak titik, banyak points untuk kita ataupun sample untuk kita wakilkan pergerakan tu. So kalau tengok sini, ini banyak ni. Ini untuk 4 saat ni, untuk 4 second, untuk 4 second dia lebih kurang dalam 6384 points. Okey. Yang dia plot together ni, baru dia dapat bentuk macam ni. Kalau tak cukup sample, tak dapat plot benda ni. Bayangkan untuk 4 saat ada dua sample. Ada dua titik je. Mana dapat kan? Terus 10 titik je. Mana dapat? Tak dapat macam ni. Kita nak dapat vibration macam ni, kita kena dapat. Kita kena dapatkan banyak beribu-ribu sample. Yeah. So pemilihan sample frekuensi tu penting. So kena cukup betul sample frekuensi. Kalau tak cukup sample frekuensi, tak boleh. So macam mana kita nak dapatkan sample frekuensi? Let's say vibration kita tu, mesin kita tu vibrate 100 Hz, 100 Hz. So kita kena pastikan sample frekuensi sekurang-kurangnya dua kali kepada frekuensi yang kita ada, yang kita nak measure tu lah. Kalau kita ada 100 Hz vibration kita, motor kita bergerak per 100 Hz, 100 Hz, dan kita punya sampling frekuensi mesti at least double, more than double. Biasa kalau saya dalam dalam practical, saya bukan dua kali, 10 kali ataupun 100 kali. Kalau vibration tu 100 Hz, saya buat sampling tu lebih kurang 10,000 lah. 10,000 supaya saya dapat capture semua. Sebab tak nak miss satu point pun. Kalau tak kita tak dapat maklumat yang sebenar. So that's why sample frequency is very important. Dan block size. Block size, dan ni block size tu bilangan size lah. Bilangan size lah. Sebab kalau sample frequency ni per second, in one second, berapa size? Berapa titik in one second tu sampling frequency. Tapi kalau block size ni maknanya kalau 4 second, kalau 1 second dia ada 100 point, 100 points in one second. That means is 100 Hz of sampling frequency. Tapi kalau saya nak buat 4 saat measurement, so kalau 1 saat ada 100 points, kalau 4 saat ada 400 point lah. So, 400 points tu kita namakan sebagai block size. Size block untuk 4 saat. 400. Kenapa dia 400? Sebab in 1 second, 100 point. So, kalau 4 second, ada 400 point. So, 400 point tadi ialah block size. Yang 100 per second tu ialah sampling frequency. Pasal sampling frequency ni dalam bentuk Hertz. So, 100 per 1 second is 100 Hz. Okey. So itu boleh faham lah. Saya cakap ni bahasa yang simple dah ni. Kalau tak faham tak tahulah. So anda boleh inilah, anda boleh repeat baliklah kita punya discussion. Okey, itu sampling signal. Okey. Pasal boleh sikit ni kot, benda yang sama saya cerita tadi. Sebab signal kita sebenarnya dalam bentuk analog ataupun continuous signal, so kita kena pastikan kita dapatkan betul-betul sampling frequency dan juga block size supaya kita dapat betul-betul convert capture signal tu dan kita convert kepada digital signal. So dalam, kalau case kita ni ada banyak cara. Pertama, sama ada kita nak capture signal tu dan kita transmit semua data, banyak data, banyak gila data, ataupun kita proses dulu data, kita proses data, kita hantar kepada office data yang dah diproses saja. Tu kita jimatkan storage lah. Ataupun kalau malas nak proseskan tempat ni,
Kalau kita proses dulu data, kita akan kena ada station lah dekat dekat tempat kita vibrate tu, tempat kita test vibration tu. Kita kena ada station, kita kena letak station gitu itu, kita ambil data, kita collect data, lepas kita proses data dan kita hanya hantar yang dah proses je kepada office. Tak kisahlah hantar melalui radar, melalui internet ke, hantar melalui apa-apalah cara kan. So, tu pulang pada anda. Ataupun kita, kalau kita malas nak buat station dekat dekat situ, kita terus submit je ke semua data. Itu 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 maknanya story tu besar sikit lah. Itu bergantung pada UO, kita punya kreativiti dan itulah. Okay. Okay, signal signal dia macam ni. Contoh signal. Contoh signal macam ni. Ini signal signal yang analog lah. Signal analog. Tapi sebab komputer ke apa ke, kita kan digital, PC kan semua digital. So dia tak boleh baca analog, analog ni. Kita kena convert kepada digital. Saya dah cerita tadi sebenarnya, tapi ni, ni kita saya tunjuk saya gambar pula. So kalau kita nak sampling kan dia, ni sampling dia. Ni maksud saya tadi. Kalau signal tu, kalau macam tu, kalau macam kita ada signal berapa, berapa peak ni? Ada 3 peak kan. So, untuk 3 peak ni, berapa points yang diperlukan untuk kita wakilkan supaya kita, supaya komputer boleh replicate, bentukkan balik. Tapi kalau satu, tak nak kira banyak ni. Satu peak apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. 11 lah. Satu peak tu ada 11 titik. Maknanya kalau 3, 33. 33 titik lah. Untuk satu peak. So kena cukup. Kena cukup lah. So kalau kita kira ni, kalau kalau let's say lah, exist X tu ialah start time, 1 second. So, kalau titik dah ada 33, 33 per 1 second, min 33 hertz lah. So 33 hertz. 33 Hz ni itu sampling frekuensi kita tu per 1 second. Tu kalau kita nak nak measure dalam bentuk dalam 4 saat, 4 kali 33 120 something eh. Kalau 130 kalau itulah kita punya block size per 4 second. Okey. So inilah kita panggil sampling rate lah. Kadar sampel yang perlu ada. Penting kita nak tentukan jumlah sampel yang betul. Kalau salah sampel, tak dapat capture kita data ni. Pasal dia analog, kita nak convert analog pada digital ni. Okay. So, ni maksudnya, yang ni nak nampak, dia dah tak ada garis analog, dah tak ada lah. Dia tak ada lah garis analog. Dia dah tinggal point-point je. Ini points yang digital lah. Dari mana komputer baca, tak baca benda ni. So, ini adalah time domain lah. Time domain. Maksudnya, sebab time domain sebab apa? Sebab dia exist adalah time. Masa. In second ke, in minute ke, tapi biasa second lah. Dan data-data ni, data points ni, titik-titik ni, nanti kita akan convert kepada frekuensi domain. Frekuensi. Yang tu, kita pakai, kita panggil FFT. Fast Fourier Transform. Sebab kadang-kadang, data kita, bila kita ambil data, tak cukup nak tengok data vibration tu dalam frekuensi, dalam time domain je. Mungkin, mungkin, macam tadi lah kalau saya ulang balik ni. Kalau macam ni, mana nak nampak information dia? Bos tak nampak apa dengan dalam ni. Semua embedded dalam ni. So, maklumat tu tak jelas. So, kita kena buat proses lain. Kita kena buat proses lain untuk pastikan kita dapat tengok maklumat yang sebenar yang tersimpan di dalam data ni. Analisis tu kita panggil FFT. Fast Fourier Transform. Fourier Transform lah. Ataupun kita tengok frekuensi dia. Ini maknanya ni tadi time waveform lah. Okay. Time waveform. So, okay. Ni lah FFT dia. Dia panggil fast Fourier transform. Sebab tadi time waveform tadi tak cukup. Kita nak tengok data tu. Kita kena convert kepada frekuensi. Dia fast Fourier transform ni. Dia lah. Dia untuk proses data digital. Kalau saya rasa you all pernah dengar Fourier transform kan. Bukan fast Fourier transform. Fourier transform. Fourier transform ni kalau data tu analog, okay, kita gunakan Fourier transform, kita boleh dapatkan nilai frekuensi di dalam signal itu. Tapi kalau untuk fast Fourier transform, ni lah algoritma untuk digital data. Kalau kita baca waktu ni data dan equation ni sebenarnya untuk digital data. Tapi setiap orang yang sama lah buat, iaitu Fourier, Mr. Fourier ni lah. Mr. Fourier ni dia buat mata-mata untuk dapatkan frekuensi.
to analyze frequency. Okay. Cuma dalam bila kita buat analisis frequency ni, kita tak boleh nak ambil keseluruhan data tu. Kita kena ambil by block. Biasa block-block tu maknanya kan dalam satu saat kan, tadi kan saya sebut tadi kan, in 1 second can be 33 data kan. Tapi kalau tak cukup 33 tu sikit sangat. Biasa kita ambil banyak sikit lah untuk kita convert pada frekuensi. Biasanya N ataupun jumlah data tu kita ambil dalam 1024 ataupun 1024 ataupun 2048 ataupun 4096. Dapat special nombor-nombor ni. Nombor-nombor ni special sebab apa tau? Mesti orang dah tanya, kenapa tak ambil N tu 1000 je? Ataupun 2000? Kan lebih senang. Nak 1000, 2000, 3000 kan? Kenapa 1024 ni? Dia ialah big number. Big number. Tak sebab saya 2104 ni ialah 2 kuasa 2038. Kalau 2 kuasa 16, nanti boleh kira kot. Saya rasa 2 kuasa 16 ni 502. Saya tak ingat. Mungkin you all boleh tolong calculate saya. 2 kuasa berapa 1024? 2 kuasa something tu ialah bit lah. Sebabkan kita kan binary number. Binary number kan. Komputer kan binary number. 2 kuasa N. 2 kuasa N tu ialah bit lah. Sebab komputer kan bila nak pecahkan semua benda dalam points, dia akan pecahkan ikut bit. Ikut power of 2. That's why dia ikut nombor ni 1024. Senang untuk komputer pecah-pecahkan. Faham tu eh? Nanti tolong saya kalau siapa-siapa boleh tengok dalam tak ada mesej ya. 1024 tu berapa? 2 kali berapa? 2048 tu 2 kali berapa? Tolong saya ya. Okey. Dah ada dah kat sini lah. Lupa pula. Saya tak ada tengok slide. Dah ada kat slide. Minta maaf lah. Dah ada kat bawah tu. N tu 1024 tu dah 2 kali 10. 2 kali 10. 2048 tu 2 kali 11. Cumanya bila frekuensi bila dia paparkan frekuensi, kalau dia ambil N 2 kali 10 1024, dia akan bagi 2. Dia akan bagi 2. Jadi dia akan tunjuk separuh je. Dia tak tunjuk semua. Ada reason dia. Nanti saya akan beritahulah. Saya akan beritahu. Dia akan tunjuk separuh je. Kalau dia ambil N tu 1024, kita akan tunjuk semua 1024. Dia akan tunjuk separuh saja. Nanti kita akan tengok dia kenapa. Okay. Sebab inilah dia panggil Nyquist Theorem. Okay. Nyquist Theorem ni penting untuk pastikan sampling kita betul. Jadi kan saya sebut tadi kan, syarat untuk dapatkan betul-betul sampling ialah mesti sekurang-kurangnya 2 kali ganda. Kalau mesin kita bergerak 100 Hz, sampling rate mesti lebih daripada 2 kali ganda. Mesti 200 ke atas. 400, 300, 500, 1000. Mesti lebih. Kalau dia tak lebih, kalau dia kurang ataupun sama exact, dia akan menyebabkan kita ada masalah aliasing. Maksudnya dia akan ada satu signal yang false signal. Saya ada video khas yang cerita pasal aliasing ni. Nanti lah kalau ada masa saya akan share lah video khas berkenaan aliasing. Tapi pantang larang kita ialah jangan sekali-kali kalau kita tahu frekuensi vibration kita lebih daripada maksimum yang kita dapat, yang kita pastikan 100 Hz vibration yang kita ada dalam mesin kita. Mesti 100. So kita punya sampling mesti at least 2 atau lebih. Tak boleh kurang. Tu pantang larang dia. Limit dia. So saya buat, biasanya buat 1000 kali. Ataupun 100 kali. Dia buat lebih banyak. 100 kali. Bukan 2 kali. 100 kali. Sebab kita tak tertinggal signal yang sesuai. Okay. Tu Nyquist Theorem lah. Nyquist Theorem. Ni contoh. Ini dia punya penyataan dia lah. Maksudnya dia mesti lebih. Kalau frekuensi itu 100 Hz, mesti frekuensi sampling mesti lebih 2 kali. Lebih 2 kali. Kalau tak, nanti tak kita ada masalah aliasing. Ini masalah aliasing. Ini masalah aliasing. Tengok eh. Tengok yang ni. Ni yang besar ni, yang atas ni. Yang atas tu ialah signal yang asal. Yang betul.
Cina tu kita simple cukup-cukup. Mana tengok tengok dot-dot kan. Dot-dot tu kita dapatkan nilai dot tu mencukupilah untuk kita represent balik signal tu. Tapi kalau kita tak cukup dot, kau yang bawah tu. Cina Cina tu banyak apa cepat fast fast signal. Tapi dot yang kita ada 1 2 3 4 5 ada 5 dot je. So dengan 5 dot ni bila komputer recreate balik signal, dia akan dapat signal yang low frequency. Ini kita panggil ada sample. Kita panggil aliasing. Sepatutnya kita dapat fast signal, tapi komputer baca low signal. Itu masalah. Itu masalah kalau kita tidak cukup tak cukup sample. Kita nak avoid benda ni lah. Kita tak nak benda ni berlaku. That's why kita kena pastikan dia betul-betul tu. Mana? Pastikan betul-betul cukup sample tu. Okay. Kemudian kita ada function lain lah. Kita ada, yang ni saya dah cerita tadi. Kalau daripada acceleration kita tukar, nak pergi pada velocity, kita kena buat integration. Kalau kita nak daripada displacement, kita nak pergi ke acceleration, nak pergi kepada velocity, kita kena buat integration. Kalau kita daripada displacement, nak pergi ke acceleration, nak pergi velocity, kita kena buat differentiation. Saya dah cerita tadi. Okay. Anlah saya dah cerita tadi. Okay. Ini lah tadi. Saya cerita tadi. Secara waveform, time domain signal. Kemudian kita convert kepada frekuensi domain. Yang atas tu ialah time waveform time frekuensi. Kemudian bila kita convert kepada frekuensi, nampak bawah tu frekuensi je. So kita, dan mana yang atas tu time domain signal ternampak bercelaru kan, banyak lagi data. So sekarang ni bila kita convert kepada frekuensi, kita akan nampak frekuensi yang terlibat. Frekuensi mana yang amplitude tinggi. Sebab bila kita bila kita ada pump, dalam pump tu ada banyak komponen tau. Ada bearing, ada shaft, macam-macam. Semua benda ni vibrate. Dia vibrate dengan frekuensi dia tersendiri. So daripada peak-peak yang ada kat bawah, yang graf bawah tu, daripada peak-peak yang bawah tu, kemungkinan salah satunya ialah bearing. Kemungkinan salah satunya ialah shaft. Kemungkinan salah satunya ialah motor sendiri, kipas. So that's what, dia penting yang graf frekuensi bawah ni. Pasal dia boleh kita boleh tentukan which one is which. Okay. Dan inilah ni teoretically lah. Teoretically kalau kita ada waveform yang atas ni, yang ni kita datang ni, kalau ada single harmonic single, harmonic dia ni atas ni harmonic tau. Sebab dia harmonic dia harmonic, saya ada cerita dalam kelas, harmonic kan dia repeated itself pada frekuensi yang sama. So frekuensi satu je 10 Hz. Ini kalau harmonic dengan 10 frekuensi. Tapi kalau bawah ni harmonic, dua harmonic signal 10 Hz campur 15 Hz, okey, dengan tak ada phase difference, bila kita gabungkan dia yang graf pertama tu yang 10, graf pertama atas tu 10 campur 12 dia campur 15. Graf yang kerumut nombor 2 tu, yang level 2 tu, dia terhasil macam tu. Bila kita gabungkan 10 dengan 15 jadi macam tu. So kat situ kita tak nampak lagi which one yang 15 Hz, which one yang 10 Hz. So bila kita buat frequency transform bawah sekali, yang graf bawah tu, kita akan nampak 110, 115. Tu function dia. Function dia bila kita, kenapa kita buat frequency transform. Contoh lain. Inilah ya. Ini. Ini kalau. Ini. Graf yang sama. Hasil tambah graf yang sama. Tapi dia ada phase different. Ada phase different. Memang kita tak dapat tengok. Beza dia. Dalam graf bawah. Frequency tak dapat tengok lah. Kita tak dapat tengok lah phase different tu. Sebab dia phase pun tak kalau mana dia tak dapat tengok. Cuma dia dapat tengok pada graf yang nombor 2 tu. Graf yang nombor 2 tu kalau ada phase different, tengok graf nombor 2 tu. Ini kalau ada, ini kalau 90 phase different. Ini graf kalau kosong phase different. Tak ada beza tu. So phase different pun ada main kepala juga. Phase different macam ni. Contoh phase different macam ni. Motor berpusing. Motor pusing. Di hujung motor ada kipas. Motor tu pusing. Motor tujuan ni untuk pusingkan kipas. Motor pusing dulu, kipas pusing lambat sikit. Kalau dia pusing serentak, so maksudnya dia zero phase different. Itu maksud dia. Faham tak? Kalau motor tergerak, dia pusing, kipas tak gerak lagi. Sebab kipas kan dia ada, mungkin dia ada inertia kan. Kipas tak gerak lagi, dia gerak lewat sikit. Tu maksud dia ada phase different. So bila dia kita gabungkan kedua-duanya, tu jadi ada phase different tu.
Tapi kalau dalam keadaan ideal, tak ada phase different lah. Kita harapkan motor tergerak, sipar pun gerak sekali lah. Itu maksud dia. Okay. Faham macam tu lah. Okay. So, ini fenomena beat lah. Sorry. Ini fenomena beating, apa panggil. Baik, emak tak keluar. Saya punya site dekat. Okey. Ha. Site saya dekat tadi. Sorry. Saya ni. Mana tadi? Oh, lepas. Okey, kawan. Saya 10 minit lagi nak habis. Saya pun nak masuk balik screen meeting tadi. Mana tadi? Gimana tadi? Ni asyik. So, okay. Ni kalau 10 tanpa 15. Nampak bentuk dia macam tu. Tapi kalau 10 tanpa 11. 10 hertz tanpa 11 hertz. Dia dekat-dekat. Dia akan wujud satu fenomena kita panggil beating. Jadi kalau dekat-dekat lah. Kalau 10, 11 tak dekat sangat. Contoh yang kita bagi ni 100 Hz dengan 110 Hz. Kalau dia duduk dekat-dekat, beza dia 10 Hz lah, beza 10 Hz. Kita akan dia akan jadi beating. Dia akan jadi beating. Which is dia bentuk dia macam envelope gitu. Satu duduk dalam, satu duduk luar. Dia akan wujud satu frekuensi kecil. Dia panggil the low frequency yang berada di luar. Dia akan kumpulkan. Dia akan macam mana? Dia panggil envelope lah, kita panggil envelope. Dia akan create satu envelope. Biasanya benda ni kita akan gunakan untuk transmit data. Transmit data sama ada data dalam bentuk amplitude modulation ataupun frequency modulation lah. Kita gunakan BT ni untuk transmit data daripada satu tempat ke tempat lain. Tapi yang ni saya rasa beyond kita punya scope lah, sebab saya pun tak pandai sangat modulation ni. Biasa kalau puasan itu kan, kalau frekuensi modulation FM, radio FM, AM, amplitude modulation kan. Biasa dia gunakan untuk transmit data ni ke tempat yang jauh, dia akan pakai modulation lah. Dia akan gunakan beating untuk dia transmit data. So bila dia satu tempat dia akan kumpulkan dalam bentuk beating, dia akan kumpulkan dalam bentuk envelope. Itu dia hantar, dekat ujung nanti dia akan pecahkan balik envelope tu. Dia akan wujud balik, dia akan keluarkan balik signal. Itu dari sudut signal itu bukan kepakaran saya lah. Tapi that's the way, this is how it actually transmit the data lah. Nak save the energy. Biasanya kalau kita pakai brain sebab kita nak save energy. Kita nak save energy. Kita nak save energy ya. Dia orang dah panggil nama punya. Tak apalah. Saya pun nak habiskan lecture ni. So ni lah spectral analysis. Dia tengok spectral analysis ni, contoh spectral analysis ni. Yang paling penting bila kita nampak vibration ni lah spectral analysis. Nanti bila dia project nanti, find a way to convert time domain signal kepada frequency analysis macam ni. Okay. So daripada frequency ni, kita kena kenal satu kita panggil running speed. Running speed. Berapa running speed untuk ni. Contoh running speed tu maknanya apa yang runs. Sebab bila kita ada running speed, dia main frekuensi lah, main frekuensi. Yang lain-lain tu ialah yang terhasil selepas running speed. Contohnya motor speed. Motor to vibrate. Motor to vibrate. Dia running. Kemudian motor running. Lepas tu ada yang lain-lain tu yang akan ikut sekali. Bearing, kipas dan semua dia akan ikut sekali. Itu contoh. Kita panggil first running speed lah. Okay. You kena pastilah which one is running speed. Contoh gambar lah. Contoh gambar ni boleh tengok lah. Biasanya yang first running tu biasa senang. Kita nak dapat tengok lah, senang. Kita nak identify. Basically running speed tu, kita punya alat 100 Hz.
Itulah running speed kita. Cari dalam graf yang 1 Hz. Kalau kalau dia input dia 200 Hz, itulah running speed kita. Cari dalam graf tu 200 Hz pun signal. Itulah running speed kita. Okay. Tapi kalau kita ada dua, kita ada dua, satu motor, satu contohnya, satu motor untuk belting, satu untuk motor untuk pump. Ada dua. So kita kena pas dia berapa frekuensi untuk motor-motor ni. Kemudian kita tengoklah kat dalam graf tu, rectify dia sebagai kita punya running speed kita. So kalau dalam graf tu ada dua source of vibration, ada dua running speed lah. Kita kena pasti. So yang lain itu sebenarnya ialah derivation lah, derivation kepada frekuensi dia. Kita panggil dia sama ada synchronous ataupun subsynchronous. Apa lagi kita kata cerita kemudian. So based on kita punya tengok ni, kita boleh tentukanlah lepas kita convert kepada frekuensi, kita akan dapat tengoklah pattern dia. Okey. So dalam nanti buat analisis, nanti bila you buat analisis nanti, you tengok pattern ni ya. You tengok pattern. Nanti saya akan tunjuk beberapa contoh pattern. Contohnya kalau running speed dia very high. Dia very high. So maksudnya dia dah keadaan imbalance, dia tak balance. Kalau motor kan, motor tu frekuensi sama je, tapi amplitude tinggi gila. So maksud dia ada imbalance. Mungkin kipas tu tak sekata ke, dia menyebabkan ada amplitude imbalance. Kalau dah running speed tu ada high amplitude. Lepas tu satu lagi kalau dia ada harmonic. Maksud harmonic tu ialah dia ada satu running speed. Lepas tu speed tu dia repeat pada dua kali ganda. Nanti saya akan tengok nanti. Susah nak tunjuk kat sini. Ada gambar nanti depan ni. Untuk yang harmonic yang looseness ni, ada contoh dia. Ada satu eh. Ni, contoh ni kita tengok pada sudut synchronous dan subsynchronous dan non-synchronous. Okay. Yang synchronous, okay, tengok eh. Let's say kita ada dua running speed. Ada dua running speed lah. 1x, 2x. Maksudnya dua running speed. So kalau tengok yang warna orange tu dia synchronous. Tengok jarak dia. Yang running speed, yang first running speed dah warna purple tu satu. Lepas tu yang second running speed nombor dua. Dia tapi dua kali. Yang orange tu ialah nampak dia berganda dengan scatter. Dia berganda dengan scatter. Dengan yang first running speed dan second running speed. So yang tu kita panggil synchronous. Dia scatter je. Ini kita panggil harmonics lah. Dia harmonics. Dia scatter dia. Kita panggil dia synchronous. Atau harmonics. Kalau dia di bawah pada running speed, dia ada yang merah tu. Okey, yang merah tu dia ada satu peak di bawah pada running speed, kita panggil subsynchronous. Okey, biasanya dia akan ada sama. Peak dia akan sama jarak juga. Akan sama jarak juga biasanya. Lepas tu yang biru tu dia non-synchronous. Non-synchronous ni maksudnya dia tak berganda dengan apa-apa pun. Dia tiba-tiba je muncul. Itu dia panggil non-synchronous. So yang ni saya nak you all identify benda ni lah. Dalam you all punya report nanti, dapatkan running speed. Kalau ada dua running speed, biasa satu je lah. Biasa kita satu jalan. Saya rasa dalam bila you tengok case tu, satu je running speed. Tengok yang mana ada tak sub-synchronous, ada tak synchronous, ada tak non-synchronous. Ya? Okay. Ni penerangan tentang sub-synchronous dengan synchronous, nanti you baca sendiri lah. Saya pun tak ada masa dah ni. Aku pukul 5 dah ni. Ini pun ada dia pun terangkan kat sini. Kalau running speed 2 kali 6 kali, 36 kali, dia menerangkan imbalance, misalignment, looseness, dia menerangkan benda tu. Kalau dia berlaku pengulangan daripada running speed dia. Ada sebab tu. Non-synchronous mungkin, kalau non-synchronous mungkin ada banyak sebab lain lah. Mungkin ada multiple belting failure ke apa ke, cavitation process ke, ada apa lah. Ada another machine yang terlibat sekali ke, cuba non-synchronous. Harmonics ni dia macam dia lebih kurang macam synchronous tadi. Dia samalah lebih kurang, sama je lebih kurang. Dia lebih kurang samalah. Cuma harmonic ni lebih patologikal lah. Okey. Saya tak you baca sendiri lah benda ni.
Okay. Ini terpanggil side band. Side band ni kalau kita ada frekuensi dia satu center frekuensi, dia ada kiri kanan. Dia panggil side band. Saya rasa yang ni saya tak nak cerita lebih lanjut, tapi you all boleh baca sendiri ni. Dia simple je. Sebab semua saya nak you all dalam report nanti kena pasti which one is side band, which one is synchronous, which one is non-synchronous, which one is sub-synchronous. Okay. Sebab all this one, dia akan represent sumber kepada benda tu. Ini noise floor. Noise floor ni menoise lah. Noises kat bawah tu terpain noise floor. Kalau tinggi sangat noise floor tu, maksudnya sensor kita tu tak betul. Kita tak cukup amplify signal tu. Itu noise floor tu. Maksudnya kita kena filter dulu. Okay. Ini I think this one saya dah habis ni. So yang ni you boleh baca sendiri ni. Okay. Ini saya nak tutup dengan benda ni lah. Common defect. So dia ada banyak. Dia amplitude. Okay. Amplitude. Dia ada satu common defect. Dia ada unbalanced. Eccentric rotor. Eccentric rotor ni maksudnya dalam rotor ni macam blade lah. Blade tu. Ada unbalanced mesh dekat motor, dekat blade tu. Ha. Dia blade tu kan. Dia blade. Lepas tu ada unbalanced mesh dekat blade tu, menyebabkan blade tu unbalanced. So dia menyebabkan putaran dia tak sekata. Jadi dia akan wujud satu lagi vibration lain dalam putaran tu. Itu dia panggil eccentric motor rotor lah. So kalau kira macam ni, macam fan kan. Fan tu satu frekuensi. Tiba-tiba ada satu lagi frekuensi lain. Itu maksudnya itu eccentric rotor lah. Okay. Macam unbalanced tadi saya sebut tadi. Ya. Dia satu je. Cuma dah amplitude tinggi. Amplitude tinggi. Itu kalau unbalanced. Okay. Ada yang shaft bending. Fan shaft ni biasanya kalau dia akan lebih kecil daripada running frekuensi. Lepas tu ada yang macam ni lah. Ada misalignment. So I think saya nak you all tengok-tengok lah dalam you punya data yang saya bagi tu, you kenal pasti which one is angular misalignment, which one is bearing fault, adakah bearing fault ni yang sumber kepada non-synchronous atau synchronous. Saya nak you all kan identify benda tu. So saya rasa tu saya cukup, habis tak saya ini. Terima kasih atas perhatian. Lewat 3 minit, saya pun kena. Kawan saya kata tadi, nama saya kena panggil tadi. Tak apalah. So anyway, thank you for coming. Saya pun tak tahu berapa orang datang ini. Saya tengok sikit berapa orang datang ini. 14 orang. Macam biasa lah. Macam kelas biasa lah. 14 orang. Separuh daripada 25 orang. Separuh ni lah yang saya doakan lah anda semua ni berjaya dunia akhirat. Setia bersama saya setiap masa kan. Yang lagi separuh tu saya tak pastilah. Mungkin yang separuh-separuh ni, minggu ni separuh ni, minggu depan separuh yang tu. Tapi yang berkekalan tu, saya doa-doakan semoga anda semua percayalah. Dunia akhirat. Terima kasih banyak. Saya tutup sesi kita ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor.